Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walabris Clan. Senang gila hidup dalam PKR ni kan tuan-tuan? Rasa-rasa diri sendiri kalah ataupun tengok tim kita gugur satu persatu? Jangan risau. Apa yang perlu kita buat ialah merajuk saja. Pasti akan dipujuk, ditawarkan itu ini sampai urusan pemilihan pun kita boleh adjust. Itu yang kita nak tanya. PKR ni kan Parti Keadilan Rakyat ke? Ataupun Parti Kecekaan Risiko ke? Ataupun Pujuk kasih rapat, ah yang itu rasa-rasanya mereka kena jawab kot Kita intro dulu! Lalalala la, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian Seperti mana kita tahu Tahun ini merupakan Tahun Pemilihan PKR Dan kita semua tahu yang pemilihan pada kali ini Memang sangat-sangat kelam kabut dan penuh drama yang memang karut-marut. Almaklumlah tuan-tuan, kali ini kan first time mereka adakan pemilihan sewaktu jadi kerajaan. Jadi dia punya kelang kabut tu lain macam sikitlah lah rupanya ya. Tetapi itulah dia tuan-tuan dan puan sekalian yang rakyat nampak bukannya keterbukaan ataupun demokrasi adalaman seperti mana yang mereka laung-laungkan. Tetapi yang rakyat nampak ialah drama bertegang urat dan juga drama di sekeliling power struggle antara Rafizi Ramli dan juga Datuk Seri Anwar Ibrahim itu sendiri. Kenapa saya cakap macam tu? Semua orang tahu yang Rafizi Ramli ini tuan-tuan dan puan-puan merupakan orang yang agak kuat merajuklah sebenarnya. Seperti mana dahulu, dia merajuk juga ketika kalah pemilihan tim Balai Presiden PKR menentang Datuk Seri Azmin Ali pada tahun 2018 sebelum dia buat comeback pada pemilihan tahun 2022 menang pula jawatan timbalan presiden menentang Saifuddin Nasution pada ketika itu. Dan selepas itu, bila Pakatan Harapan menjadi kerajaan bersama-sama dengan UMNO Barisan Nasional, beliau dilantik pula menjadi Menteri Ekonomi. Jadi secara asasnya Rafizi ini macam dia tak biasa kalah lah sebenarnya. Tetapi sejak blunder teruk beliau ketika PRK Sungai Bakap tak berapa lama dahulu, kelihatannya macam Rafizi ini makin lama makin dipinggirkan. pelan lahan beliau diketepikan dan pemilihan pada kali ini menyaksikan betapa begitu ramai sekali orang-orang beliau tumbang satu persatu. Sama ada secara terus ataupun selepas pemilihan semula. ah ha, pemilihan semula itu kan. Dan dek kena itulah tuan-tuan dan puan-puan. Rafizi tiba-tiba bercuti panjang tanpa sebarang pengumuman. Dia tiba-tiba macam, hilang macam tu je kan. Tiba-tiba gaib. -tiba Tetapi kita kena ingat tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Bukan lagi satu rahsia di mana dalam PKR ini wujud cakap-cakap betapa Datuk Sri Anwar Ibrahim menganggap Rafizi ini sebagai ancaman kepada beliau. Dia ni kan macam ibarat Mahadi dululah menganggap Anwar Ibrahim sebagai satu ancaman. Dan sekarang Anwar kata macam beranggapan Rafizi itu merupakan ancaman beliau. Dan bukan lagi rahsia. Memang terdapat usaha hendak menaikkan Nurul Izzah Anwar Puteri Reformasi itu sebagai timbalan Presiden PKR seterusnya calon Presiden menggantikan Papa beliau. Cumanya sekarang ini satu isu. Rafizi ini terlalu menonjol. Sangat-sangat popular. So, dia ni macam tak boleh diketepikan macam tu je. Jadi, sekarang ini kan, macam mana nak ketepikan seseorang yang sangat-sangat berpengaruh macam Rafizi ini? Bukan senang tau. Salah-salah strategi, jahanam parti dibuatnya. Maka, di sinilah tuan-tuan dan bos kalian berkembang dalam satu teori. Rafizi ini, kita tak boleh nak halau dia macam tu je. Tetapi, tengah diketepikan dengan cara yang lembut macam mana agaknya nak tolak orang macam Rafizi ini secara lembut? Dia senang je. Ha, strategi macam ni tau. Buat saja Rafizi ini rasa macam tak selesa. Bila dia tak selesa, dia akan pergi sendiri. Tak payah nak dipaksa. Sebab mereka tahu yang Rafizi ini seolah-olah macam ada satu sikap sore loser. Iaitulah memang tak suka kalah. Jadi mereka yakin dengan strategi untuk buat Rafizi tak selesa itu, beliau akan keluar begitu saja tanpa perlu dipaksa, tanpa perlu disuruh beliau sendiri yang akan berlalu tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tetapi Anwar tahu kalau Rafizi ini dibiarkan merajuk panjang, PKR akan menerima bahananya. Suka atau tidak tuan-tuan dan puan-puan, Rafizi ini masih lagi aset utama PKR. Anwar tahu berdasarkan sejarah lama, masa Mahathir ketipikan beliau pada tahun 1998 dulu, UMNO berpecah teruk, kau-kau berpecah di mana sebahagian daripada ahli-ahli UMNO pada ketika itu melompat keluar UMNO dan lama-kelamaan UMNO jadi lemah, seterusnya tumbang dan jadilah macam sekarang. Jadi, Anwar tahu risiko itu. Maka, nak tak nak, beliau of course lah kelihatannya cuba nak soften the blow berkenaan dengan Rafizi ini. Jadi, apa agaknya strategi Anwar dalam hal ini? Dilaporkan oleh media, tuan-tuan dan pembawa sekalian, ada satu mesyuarat tergempak membabitkan ahli majlis pimpinan pusat PKR baru-baru ini dan dalam mesyuarat tersebut dikatakan timbul satu cadangan. Pertandingan untuk jawatan timbalan presiden pada kali ini ditiadakan di mana kalau ikutkan Rafizi dibiarkan kekal sebagai timbalan presiden tanpa cabaran. Apa hujahnya untuk tindakan ataupun cadangan ini tuan-tuan dan perempuan? Which is standard lah. Nak elak perpecahan, nak jaga kestabilan, tak nak gaduh-gaduh. Tetapi itulah timbul satu persoalan yang lebih besar dekat sini. Kalaulah tak ada pertandingan tuan-tuan dan puan-puan, apa beza PKR dengan AMNO yang siap mansuhkan pertandingan untuk dua jawatan tertinggi semasa pemilihan agung AMNO tak berapa lama dahulu sampai berisiko dibatalkan pendaftarannya oleh ROS. Ingat tak benda tu? Tetapi ada satu ironi dekat situ tuan-tuan dan puan-puan. Menteri yang selamatkan AMNO pada ketika itu ialah Saifuddin Nasution. Orang yang berkemungkinan besar akan rugi jika pertandingan untuk timbalan Presiden Pekar ini ditiadakan. Sebab Saifuddin memang disebut-sebut akan mencabar Rafizi untuk jawatan timbalan Presiden tersebut. Tetapi dalam masa yang sama, jika benar mereka ada idea ini dan bakal dilaksanakan, maka bolehlah kot kita tanyakan satu lagi soalan kepada mereka ini. Sejak bila demokrasi ini menjadi musuh kepada kestabilan? Ataupun sebenarnya dia bukan demokrasi itu musuh kestabilan. Mereka ini sebenarnya takut kalah jadi mereka cuba nak ubah peraturan ikut sekati mak bapak mereka. Macam tu ke agaknya? Dan anda kata kalau gitulah rupanya kerja-kerja buat peraturan itu tak payah bertanding dan sebagainya, maka buat apa nak adakan pertandingan pemilihan 3 tahun sekali? Buat je PKR tu pakai sistem monarki. Lepas anak turun, ni Nur Izzah naik. Bila Nur Izzah turun, mungkin anak Izzah naik. Kalau anak Izzah tak ada anak, mungkin ada Izzah si Noha tu naik. Kan senang macam tu. Tak payah susah-susah nak ada pemilihan lah, perpecahan lah, tak stabil dan sebagainya. Buat je monarki. Tetapi menyebut tentang Nurul Izzah, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sehingga kini timbul PKR Melaka, PKR Perak dan ramai lagi dah buat kenyataan terbuka menyokong puteri reformasi penasihat Anwar itu untuk bertanding jawatan timbalan presiden. So sekarang ini kita nak tengok apakah tindakan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Adakah Anwar nak pujuk Rafizi ataupun nak bagi laluan kepada sang puteri untuk menjadi timbalan presiden? Ha, yang ini menarik itu kita perhatikan tuan-tuan dan puan-puan. Tetapi dalam mesyuarat yang sama, ada satu lagi cadangan yang timbul di mana mereka nak mewujudkan dua jawatan net presiden dikatakan untuk diisi oleh orang-orang Rafizi. Nak pujuk Rafizi punya hal, maka mereka kata nak wujudkan dua jawatan net presiden. Punyalah sakan mereka nak pujuk Rafizi sampai nak tawarkan jawatan net presiden untuk orang-orang dia. Huh, luar biasa betul tuan-tuan dan puan-puan. Cuma saya rasalah kan, anda kata kalau cadangan ini benar dan mahu dilaksanakan, takkanlah pemimpin-pemimpin lain Nabi itu akan berdiam diri. Takkan dia nak biar je kan Rafizi mendapat special atau kata apa special treatment daripada Datuk Seri Ibrahim sepanjang masa. Dan anda kata kalau keadaan ini berterusan tuan-tuan dan -tuan, tuan -tuan, puan-puan, ini akan mewujudkan lagi penentangan dalam diam terhadap kepimpinan Anwar dalam PKR itu sendiri. Dan lambat laun benda ini akan menyebarah yang cukup besar sampai tidak mampu untuk disamakan lagi dah. Dan satu lagi risiko kepada Anwar ialah kalau dia buat macam tu, kalau cadangan itu dilaksanakan, kedudukan Rafizi akan menjadi lebih kuat. Bahkan akan jadi terlalu kuat selepas ini. Almaklumlah, beliau timbulan presiden. And then ada pula naik presiden yang orang beliau kan. Dan ini menyertangkan satu persoalan. Adakah Datuk Sri Anwar Ibrahim dan juga kemnya mahu terima risiko itu? Mahu berhadapan dengan risiko itu? Atau bagaimana? Di sebalik semua ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, secara realitinya lah kan, PKR ini sebenarnya sedang bergelut dengan dua krisis yang besar kalau kita perhatikan. Yang pertamanya ialah krisis keyakinan. Bukan sekadar krisis keyakinan daripada rakyat, tetapi krisis keyakinan dari dalam parti itu sendiri. Dan yang kedua ialah krisis bayang-bayang. Sekarang ini, semua orang takut orang-orang tertentu, pihak-pihak tertentu jadi terlalu berpengaruh. Jadi mereka ini macam berlaga sana, berlaga sini dan mereka seolah-olah macam tidak lagi percaya kepada watak-watak yang berada dekat sebelah mereka pun kalau ikutkan. Dan berdasarkan kepada laporan-laporan dan juga desa-desus yang berkumandang, nampak gayanya lah kan kalau kita perhatikan, seolah-olahnya ada empat cara yang selamat untuk para pimpinan pikiran ini hendak mengekalkan kedudukan masing-masing. Yang pertamanya, of course, tak payah lawan. Tak payah nak menentang, tak payah nak apa. Yang keduanya, tak payah buat pemilihan. Just nanti saja itu sini sebagainya, pemilihan itu boleh adjust dan sebagainya. Yang ketiga, tukar struktur tambah nak presiden ke apa-apa ke dan yang keempat lantik ikut rundingan. Semua di atas of course lah akan diselimuti hujah konon-konon demi perpaduan untuk menghalalkan menjustifikasikan semua itu. Tetapi hakikatnya demokrasi dalam PKR ini cumalah ilusi saja tuan-tuan dan puan-puan. Undi para ahli sudah tak ada makna lagi. Sekatan dekat sana dekat sini demokrasi dan PKR menuju ke arah kematian seperti mana matinya reformasi. Dan menyebut tentang reformasi, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, PKR ni kan pernah menjadi simbol reformasi. Tetapi sekarang, yang rakyat nampak hanyalah nombor satunya, reformasi makin dilanggari dan tidak lagi dijalani oleh para pimpinannya. Yang keduanya, demokrasi juga makin dicabuli dan tidak lagi dipeduli. Dan yang ketiga, kebebasan bersuara sudah hampir tiada lagi, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Semua yang kita perhatikan ke atas PKR arsiat sekalian lama, semuanya dah hilang satu persatu. Dan banyak lagi lah kalau saya nak ceritakan dekat sini tuan-tuan sekalian dan video ni akan jadi terlalu panjang. Dan saya yakin, reformis dan reformis awal yang pernah bersama-sama dengan Anwar sejak awal pastinya sedih dengan hala tujuh PKR yang baru ini. Dan kalau inilah hala tujuh baru PKR tuan-tuan dan perempuan, mungkin parti ini bukan lagi mena perjuangan, bukan lagi rumput reformasi tetapi hanyalah sebuah parti yang ibaratnya seperti zombie. Dia berjalan, dia bergerak, dia melompat dan sebagainya. Tetapi sudah tidak ada roh. Rohnya sudah lama pergi dengan perginya para pejuang awal yang berjuang sejak dari dahulu. Tetapi hakikatnya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita kena ingat satu benda lah. Kita nak bahas tentang itu ini sebagainya, ini kan parti mereka. Mereka nak buat apa saja pun, suka hati mereka lah nak buat macam mana keadaannya. Tak. Cuma yang satu soalan yang ingin saya tanyakan. Beginikah rupa parti yang menerajui kerajaan pada ketika ini? Dan soalan yang lebih besar yang kita tanyakan, mahu ke kita kerajaan Malaysia ini diterajui oleh parti yang tunggang langgang macam ini? Ataupun mungkin anda mahu saya tanyakan soalan ini kepada anak papa yang masih lagi tak sub tanda PKR membetul-betul sampai ke hari ini. Yang ini saya rasa lagi patut dia tanyakan kot. Mana tahu? Mau tak tuan hamba kalau hamba kirimkan ke akhirat?